Okey, uh, Assalamualaikum Doktor Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Doktor sihat Doktor? Alhamdulillah sihat okay, Alhamdulillah Jadi uh, pada malam ni kita akan apa ni nak kecek pasal buku ke apa dia Doktor malam ni? Buku malam ni buku kecil lah ya. Buku Daurul Syabab Fi Hamli Risalatul Islam Allah um, Masya Allah uh, Nampak eh, satu buku yang menarik eh Berkaitan dengan apa pemuda C kalau pesan saya lah ah betul okay. okey um, jadi sebelum kita melangkah dengan lebih jauh lah ah, apa kata kita apa kata uh, ada mengatakan tak kenal maka tak cintalah ah lagi tu jadi boleh tak kita orang uh, di luar sana dan juga kita di dalam live ni nak nak lah sedikit sebanyak apa kata biar, uh, biodata ataupun latar belakang pengajar uh, doktor biodata doktor cerita sikit Bismillahirrahmanirrahim uh, Nama diberi Jamal Muhammad Hakim bin Jamal Abdul Nasir um, Saya berasal daripada kelate. Kalau bun kelate itu maaflah Tapi saya cubalah sedaya uh, upaya untuk Kita formalkan pada malam ni Supaya ada audio-audio kita Ataupun penonton-penonton Yang berada di Kuala Lumpur Dapat memahami dan sebagainya lah Dan uh, saya baru balik daripada Mesir Bulan 5 itu Uh, baru, Alhamdulillah baru uh, grad daripada um, kuliah medik perubatan Universiti Al-Azhar Itulah lah, serba sedikit kot kau nak tahu ke apa lagi? kalau ada apa-apa pertanyaan -apa, lah berkaitan okay, dengan doktor ni ha, jangan lupa untuk tinggalkan komen lah ha, jangan malu-malu, jangan seger-seger paling penting kali like, komen dan share uh, live video ni jadi ha, like boleh, uh, boleh uh, kita masuk kepada apa perkara yang berkaitan dengan buku ni doktor? boleh. boleh. Kan? boleh. Insya-Allah. Okey. Ah uh, okey. Um, pertama sekali orang kata bila berkaitan buku ni lah kita kata nak kena oh, pertama sekali mesti awak nak kena um, okay. kelih sekali biasanya bukulah lah. muka depan dia gapo sinopsis dia ah uh, boleh tak cerita Pasal buku tu sikit ah sikit pun mm, kata okey dah kalau baik lagi jom ah, boleh, <laughs> boleh boleh Bismillahirrahmanirrahim boleh mula tak luk boleh boleh dah okeylah Bismillahirrahmanirrahim <laughs> alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'il mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain subhanaka laa 'ilmalana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim wa laa hawla wa laa quwwata illa billahil 'aliyyil azim Alhamdulillah bersyukur kehadrat ilahi dengan limpahan kurniaannya dapat lagi sama-sama kita berkumpul pada malam yang berbahagia ini secara live. Ada yang berada di rumah, ada yang berada di tempat kerja, ada penonton-penonton saya kira ramai di luar sana mungkin duduk dalam kereta dan sebagainya. Alakul lihan marilah sama-sama kita um, mengisi masa kita dengan kita berkongsilah sedikit sebanyak berkenaan dengan saya kira satu buku yang amat penting untuk sesiapa pun untuk hadam buku tersebut. Apakah buku yang akan uh, dikupas oleh saya? Saya sekadar malam ni orang kata panggil sebagai berkongsi saja. Bukan, bukan nak mengajar, bukan nak sebagainya lah. Sebab kita pun ilmu setakat mana saja terbatas dan sebagainya. Cuma benda ni a um, saya rasa tertarik sebab-sebab sebab benda ni lah yang selalu kami dan uh, pa, dan sahabat-sahabat saya uh, kalau duduk di Mesir ni, memang buku ni wajib hadir pada tahun 1 dan tahun 2 untuk sebagai bekalan lah, bekalan uh, kepada mahasiswa di sana. Dan juga, uh, Luke, sebelum kita pergi detail lagi, uh, di buku ataupun perbahasan yang uh, berat dan sebagainya saya nak tengok kepada para audien ataupun para penonton di luar sana adakah ada orang ataupun tak ada orang okay. kalau ada boleh komen tiga boleh tulis tiga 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 di ruangan komen Ha, ada ke tak? Kalau ada, tak ada banyak. Ha. Kita nak kita nak kena beramah pun kita pada lain ni. Ha, hmm bagi memeriahkan lagi. Uh, jangan malu, uh, kau boleh share share ya di WhatsApp, ha, di IG, dan Facebook. Lah. Ha, kita pergi ramai lagi. Ha, lagi ramai lagi meriah. Oh. Kita nak kau sana aja sebenarnya. Ah ha, lagi. Hmm. <laughs> ha, jangan jangan malu. Tek tekan je share ah. Ha. <laughs> apa je. tekan banyak pun tak apa. Tiga, tiga, oh, tiga. tiga ya. Supaya dengan uh, sebaran dengan komen-komen kita dapat pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan uh, sahabat dan juga penonton yang dihormati sekalian. Pada malam ni saya akan kongsikan tentang kita teruskan dengan perkongsian buku uh, Kutip Daurus Syabab fi Hamli Risalatil Islam. Para penonton di luar sana, kalau kita tengok kepada uh, tajuk ni Daurus Syabab fi Hamli Risalatil Islam. Maksud dalam bahasa Melayunya adalah peranan pemuda dalam membawa risalah Islam. Peranan pemuda dalam membawa risalah Islam. Okey sahabat-sahabat semua, kalau kita tengok di setiap daripada penulisan mesti akan ada penulis. Siapakah penulis bagi buku tersebut? Penulis adalah Al-Sheikh Dr uh, Yus uh, Abdullah Naseh Ulwan. Yang mana Uh, saya akan kupas sedikit sebanyak berkenaan dengan biografinya kerana mana mungkin tadi kita dah tak arif uh, saya sendiri pun dah tak arif dan juga moderator pun dah tak arif Ma mana mungkin kita ingin mengenali seseorang dengan kita tidak tahu biodata ni lebih-lebih lagi kepada para ulama Amilin yang mana kita nak kupas uh, kitab dia pada malam ni dan kalau kita tengok Biodata ataupun biografi almarhum Syekh Dr. Abdullah Nasirulwan ni Cukup menarik Kerana beliau digelar sebagai ulama' amilin Ulama' yang mana bukan Sebagai ulama' yang hanya mengajarkan Ceramah ataupun kuliah di masjid sahaja Tetapi ulama' amilin digambarkan bahawa Dia mengajar dan juga mendidik masyarakat Di lapangan-lapangan yang tertentu Dan juga dia berasal bukan di Mesir bukan di Mekah dan sebagainya. Ha, siapa tahu dia berasal daripada mana? Cuba teka. Ha, ahli kaum ni. Ahli kaum ni orang yang hebat ni. Ada yang tahu? Syekh berasal daripada mana? Ya betul Syria. Yang tepatnya adalah di tempat yang bernama Halab. Iaitu di Syria. Para sahabat semua, Syekh ni dilahirkan pada tahun 1928. Yang mana hebatnya ulama ni kita tengok daripada kecilnya lagi cukup-cukup orang panggil orang panggil Allah kurniakan kepada dia satu anugerah yang luar biasa. Contohnya Syekh Abdullah Nasir Ulwan. Beliau menghafal Al-Quran pada umur 15 tahun lagi. Dan juga beliau menguasai bahasa Arab dengan baik. Dan juga di kalangan uh, para pelajar ataupun di, di kalangan sahabat-sahabat dia pada ketika tersebut, di sekolah dan sebagainya, beliaulah yang paling menonjol sekali di dalam pelajaran. Dan beliau juga adalah pencetus subjek terbiyatul islamiyah. Untuk pengetahuan semua, Syekh Abdullah Nasir Ulwan cukup-cukup hebat bukan sekadar di sekolah rendah ataupun di waktu kecilnya sahaja. Tetapi Syekh Abdullah Nasir Ulwan. Beliau menyambung pelajaran ke peringkat yang paling tertinggi di dalam bidang akademik iaitu PhD. Degree dan masternya beliau telah menghabiskan, telah berjaya menghabiskan di Universiti Al-Azhar yang mana degree-nya adalah di Fakulti Usuluddin dan masternya adalah di Tarbiyah. Di masternya dia ambil bidang Tarbiyah dan PhD dia adalah di diambil di Universiti Sin iaitu di Pakistan Pusdini. Sahabat-sahabat semua kalau kita tengok kepada jalurnya orang panggil orang yang luar biasa Allah subhanahu wa ta'ala memberikan uh, anugerah kepadanya tetapi ingatlah di setiap daripada pemuda-pemuda di setiap daripada orang-orang yang beriman ni akan ada musuh pada siri uh, kehidupan dia dia ada berlaku keadaan genting yang mana dia terpaksa ataupun dia dibuang negeri ke Syria daripada Mesir ke Syria disebabkan kekangan tekanan paksaan daripada kerajaan Mesir pada ketika tersebut dan beliau semasa di Mesir dan sebagainya dia dia boleh panggil dia merupakan anak didik kepada Said Kutub dan juga Syekh Abdul Qadir Audah Uh, yang mana dua orang ni merupakan tokoh-tokoh ulama haraki pada ketika tersebut dan juga pada dia dibuang syria pada tahun 1979 selepas tu selepas daripada dia pergi ke syria dia pergi kepada jordan pada tahun 1979 dan beliau sekali lagi berhijrah pada tahun 1980 ke jeddah Arab Saudi yang mana di Jeddah ni lah Yang mana dia duduk di sana Dan menjadi pensyarah tenaga pengajar Di Universiti Abdul Aziz di Mekah Dan pada tahun yang terakhir Pada tahun 1982 Beliau memperoleh PhD Di Universiti SIN Pakistan Dalam tajuk uh, PhD ni adalah Fiqhud Da'wah wa Da'iyah Kenapa kalau kita tengok Kenapa di pengakhirannya dia menulis takhud dakwah wa da'iyah kerana digambarkan bahawa Syekh Abdullah Nasih Ulwan ni seorang yang gemar tentang dakwah. Tentang dakwah dan penulisannya banyak berkenaan dengan dakwah. Selepas ni kita akan tengok apa karangan-karangan kitab yang mana Syekh berjaya karang semasa hidupnya. Hidupnya cukup orang panggil umur pendek bukan umur 100 tahun hidup dan sebagainya dia hanya hidup selama 59 tahun dan dia meninggal pada umur 19 pada tahun 1987 di mana di Mekah Makkahul Mukarramah lu okey tak lu okey kita pergi yang seterusnya kalau dari sudut penulisan uh, malam ni kita akan kupas satu buah kutat kalau uh, istilahnya apa beza kutip dan kitab? Kutip ni biasa ni kita istilah sebagai buku-buku yang kecil. Buku kecil yang uh, ber poket dan sebagainya yang mudah dibawa dan kupasan dia tidak terlalu berat. Tetapi kitab berbeza, dia tebal dan juga dia berat dan perbahasan dia cukup uh, uh, berilmiah. Uh, mengikut kajian dan sebagainya lah. Dan juga kalau kita tengok kepada tema biasanya Syekh Abdullah Nasir Ulwan ni dia buat penulisan buku ada dalam empat empat perbahasan biasanya dalam pendidikan yang pertama yang kedua dakwah yang ketiga kajian Islam dan yang keempat dia tidak ketinggalan untuk menulis tentang haraki itu sendiri Sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah sekalian Antara kitab yang famous Yang dikarang oleh Syekh Abdullah Nasir Ulwan Adalah Tarbiyatul Aulad Dan juga Tarbiyatul Ruhiyah Biasanya orang uh, Dah berumah tangga Ataupun nak uh, Menjejaki kepada Alam perkahwinan uh, Dia akan hadamlah Kitab Tarbiyatul Aulad uh, Sekarang ni banyaklah di terjemah oleh uh, PTS dan sebagainya boleh cari. Menariklah kupasan-kupasan uh, oleh Syekh Abdullah Nasir Ulwan. Dan juga untuk pengetahuan semua sepanjang hidupnya banyak jasa dan sumbangan yang telah disumbangkan kepada Islam itu sendiri. Yang mana kita tengok beliau ni seorang yang full time. Full time berdakwah ke jalan Allah Subhanahu Wa Ta'ala siang dan malam. Kalau kita ni Uh, bekerja kita office hour Dia tak ada office hour Bila dia diperlukan dia akan Pergi untuk menyelesaikan Tugas-tugas yang diberikan Dan yang kedua adalah Beliau merupakan seorang yang Pendidik dan juga uh, Pensyarah di universiti Dan dia uh, Sumbangan besar dia kepada Islam Iaitu dia telah berjaya Mengarang 43 Kitab Sepanjang hidupnya dan juga yang paling kalau kita tengok dalam, uh, kalau kita untuk malam ni, kutab kecil ni, dia uh, sebenarnya adalah di dalam kupasan silsilah madrasah da'iyah. Yang mana uh, banyaklah topik-topik yang dibincangkan. Ni antara salah satu yang kita akan bincangkan pada malam ini, Sahabat dan juga sahabiah ataupun rakan-rakan penonton di luar sana, kita dah kenal siapakah itu Syekh Dr. Abdullah Nasir Ulwan. Jadi kita bolehlah kita pergi uh, serba sedikit sebelum saya serahkan kepada saudara Luke kita untuk uh, mengumumikan uh, pusingan yang lain. Jadi berkenaan dengan kitab kita masuk slow-slow. Jadi kalau kitab ni pertama sekali adalah biasanya kalau siapa yang uh, selalu baca buku, Biarkan yang pertama sekali, dia tengok dulu apa yang nak dibacakan. Antaranya, faktornya kalau kita tengok kepada kitab ni lah. Kutab ni adalah kotak yang kecil, yang mana nipis dan mudah dibaca. Kalau kita tengok, beza dia. Biasanya kalau kita pergi ke Maktabah di Mesir dan sebagainya, dia hanya menggunakan kertas hitam putih saja, Bukan kertas kuning dan sebagainya. Kalau kertas kuning, biasanya dalam kitab, yang tebal-tebal dan sebagainya lah untuk kualiti. Dan ketebalan, kalau kita tengok kepada uh, ketebalan muka surat uh, yang ditulis oleh Syekh Dr. Abdullah Ulwan ini, uh, sebanyak 44 muka surat di dalam bahasa Arab. Nah, kita tak akan pergi by bahasa Arab lah sebab kita hanya uh, panggil kita nak ringkasan dan juga summary apa yang kita nak sampaikan uh, ataupun apa yang penulis ingin sampaikan kepada para pemuda. Rakan-rakan sekalian, kalau kita tengok kepada um, mengenai uh, menariknya gaya penulisan ataupun susun kata oleh penulis Syekh Dr. Abdullah Nasir Ruan ini, kita tengok berbeza dengan pengarang-pengarang uh, yang lain. Kalau orang yang biasa dengan kita Arab ataupun Kuwait-kuwait yang selalu baca kita uh, yang terdekat ni kita menerima kematian um, almarhum uh, Syekh Dr Yusuf al qardawi iaitu ketua ulama sedunia yang mana kalau kita tahu tok guru kepada Syekh Dr Yusuf al qardawi ni adalah namanya iaitu Syekh Muhammad Ghazali kalau kita buat perbandingan antara guru dan juga Dr. Yusuf Al-Qardawi ni, penulisan dia amat berbeza. Kalau Syekh Muhammad Ghazali, dia menulis dengan bahasa Arab yang tinggi. Kalau orang yang mahir Arab pun kadang-kadang, kita baca, kita tak dapat memahamilah secara sepintas lalu. Kena perlukan rujukan yang banyak, perlukan pada perbincangan dan sebagainya lah. Tetapi kalau kita tengok kepada penulisan Dr. Yusuf al kardawi dan juga Syekh Abdullah Nasir Ulwan ni, dia dia menggunakan bahasa yang mudah supaya orang ramai, orang awam dapat memahami dengan jelas tentang penyampaian ataupun poin-poin penting yang ingin disampaikan. Okey. Seterusnya, kalau kita tengok kepada hmm, buku ni, dia ibaratnya kalau kita kupahlah satu persatu muka surat dan sebagainya kita akan rasa shock ha, kalau sebab itulah beza juga antara kita baca buku yang diterjemahkan kepada bahasa Melayu ataupun bahasa Inggeris dengan bahasa yang sebenar iaitu bahasa Arab cukup berbeza orang Kelantan panggil kalau kita baca ke Arab ni dia zuk dia lain feel dia lain betul tak? tak? Ha, supaya kita baca Quran lah kita baca terjemahan saja tak kena tak kena tak rasa tenang baca terjemahan dan sebagainya tetapi apabila kita melafazkan apabila kita menghayati dengan sebenar-benar bahasa Arab dia akan menghadirkan rasa dekatnya diri kita dengan penulis itu sendiri dan dia menggunakan gaya bahasa secara contohnya dia ada menggunakan um, gaya bahasa berdialog seperti mana orang yang ada orang bertanya kepada syekh uh, di dalam buku ni ada dialog dan juga kalau kita tengok kepada um, ulama haraki ataupun ulama amilin berbeza dengan ulama yang biasa antaranya syekh Dr. Abdullah ya Nasa'ulwan ini dia menyampaikan dengan gaya dia diibaratkan sebagai menjiwai apa yang dia tulis sebab apa sebab dia beramal ataupun walk the talk lah bukan seperti orang yang hanya menulis saja cari isi-isi penting dan sebagainya tetapi dia turun ke medan amal islami dan sebagainya jadi dia nampak apa permasalahan-permasalahan yang berlaku di kalangan pemuda dan sebagainya jelas okey semua panjang lagi ni baru mukadimah ni boleh komen satu-satu-satu-satu. Okey, kita pergi uh, seterusnya adalah kita tengok kepada bagaimana ada juga gaya penulisan yang uh, penulis-tulis uh, menggunakan gaya sebagai motivator ataupun sebagai motivasi kepada para pemuda memberi nasihat dan ibarat berceramahlah. Di depan face to face dengan kita Jadi benda tu Macam sentak lah kepada kita hmm. Supaya aku kena buat benda ni Apabila kita baca benda tu Dengan feeling, dengan zoom InsyaAllah dia memberikan natijah Kepada amal islami kita Pada sepah daripada uh, Kita dapat penjelasan lah Sepah daripada ni InsyaAllah Okay dan Kalau kita tengok kepada Uh, target dia target audien dia adalah memang pemuda dan juga dia penulisan dia ni boleh sebab tu saya kata bahasa dia mudah untuk tujuan dia dia target para dai belia dan juga masyarakat awam jadi semua kategori boleh ha uh, yang tu dan tujuannya adalah untuk semua yang dikategorikan tadi orang uh, masyarakat awam para belia dan sebagainya dapat memahami keperluan kerja-kerja dakwah untuk dilaksanakan dengan sebaiknya. Itulah serba sedikit berkenaan dengan biografi ataupun biodata penulis Syekh Dr. Abdullah Nasai Ulwan dan juga berkenaan dengan serba sedikit mukaddimah kitab yang akan kita kupaskan sebentar nanti. Tunggu selepas daripada ini saya serahkan kepada saudara moderator Luke dipersilakan uh, ah, itu dia uh, pencerahan yang kata menarik itu tak masuk itu tak tak uh, masuk kepada apa yang dia berkatakan dalam buku ni eh, ini baru apa kata bio data baru masuk kepada bio data pun dah macam isi buku dah ah ha, lagi like tu lah kata orang uh, kelate jadi sebelum kita masuk kepada pusingan yang seterusnya, ha, kita akan bacalah dulu uh, apa nukilan daripada audiens kita komen daripada audiens kita yang pertama daripada Ahmad Fakur Raziah Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Dan uh, Sofia Mukhtar support dengan Ustaz Ceramah. Oh masya-Allah. Kata dah <laughs> uh, uh, kecik pasal berdata pun kata support ceramah dah tak masuk lagi si. <laughs> lagi tu. Masya-Allah. <laughs> Okey baiklah. Uh, seterusnya, kita uh, masuk kepada soalan yang seterusnya. Apakah uh, boleh dikatakan isi ataupun perkara yang dibangkitkan ataupun diceritakan di dalam buku ini dengan lebih jelas lah, dengan lebih detail. Uh, dan juga kata uh, pengajaran ataupun apa-apa perkara lah yang berkait dengan buku ni. Uh, boleh tak cerita ceritakan? Okay? Boleh, boleh. InsyaAllah. Sekejap, ya, eh, saya nak set masa. Buat takut terlebih Okey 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 Bismillahirrahmanirrahim kita sambung uh, Pada kita masuklah. masuk lah uh, Masuk Isi-isi apa yang uh, Menarik yang dikupas oleh Syekh Dr. Abdullah Nasir Ulwan Para penonton yang dikasihi sekalian kita akan saya bekalkan uh, slide untuk para penonton boleh tengok dan semua dah nampak kalau nampak boleh komen 444 untuk kita technical teknolah. Uh, teknik lah kalau tak nampak kita akan usahakan nampak tak para penonton ada komen ke saudara Luke Uh, tak naik lagi ni. Bagaimana? Ha, naik lagi. Ah ha, nampak. Ada ada. Ah ha, ada, dari, ada, daripada Ain Sofia Mukta. Dia kata nampak dah. Ha jelas. Alhamdulillah. Uh, Alhamdulillah. Kalau tak nampak dengar tak dengar, boleh komen dah untuk moderator <coughs> Tenno. Ha. Okey. Okay. Yeah, insya bismillahirrahmanirrahim. Peranan pemuda dalam membawa risalah Islam yang dikarang oleh Syekh Dr. Abdullah Nasir kita akan pergi kepada slide yang kenapa para pemuda bukan para lelaki. Okey, yang satu lagi. Okey, sebelum kita masuk uh, lebih dalam lagi tentang kupasan buku yang dikarang oleh uh, Syekh Doktor ini, saya tertarik untuk mengumpas tentang uh, tajuk yang dibawakan oleh Syekh Doktor Abdullah Nasir Ulwan. Dauru syabab fi hamli risalah Islam. Maksudnya di dalam bahasa Melayu peranan pemuda dalam membawa risalah Islam. Tetapi kalau kita perincikan dengan lebih detail lagi, maksud dauru itu sendiri adalah yang bermaksud putaran yang tak akan berhenti. Diibaratkan sebagai roda. Roda kalau kita bergerak dia tidak akan berhenti sehinggalah ada benda yang menghalang uh, perkara tersebut. Dan di sini oh, penulis membawakan tentang definisi yang sebenar adalah yang bermaksud peranan pemuda yang tak akan berhenti oleh pemuda Islam itu sendiri dengan membawa risalah Islam yang uh, ditanggung oleh uh, para pemuda tersebut dan perkataan kalimah yang kedua iaitu asyabab as okey untuk sebelum-sebelum ni saya bagi tahu awal-awal iaitu untuk tekno perkataan asyabab as inilah yang akan kita kupas banyak kali dan panjang selepas daripada ini dan asyabab as untuk uh, ni ya kita akan kupas sebab panjang kita pergi kepada yang kedua iaitu yang ketiga iaitu hamlu hamli risalatil islam iaitu kalau biasanya orang translate dengan membawa ataupun menanggung tetapi sebenarnya menanggung itu lebih berat daripada membawa sebab itulah diletakkan kalimah tersebut yang sebenarnya uh, penulis ingin menyampaikan bahawa yang para pemuda Islamlah yang selayaknya ataupun yang paling mampu untuk menggalas untuk menanggung risalah-risalah Islam ini untuk menyebarluaskan lagi kepada masyarakat di dunia ini nah itu maksud sebenar tiga perkataan tu jadi kita dah kupas dauru dan juga hamli. Bagaimana pula uh, dengan asyabab? As asyabab ini kalau kita tengok kepada translate yang uh, bi harfin iaitu asyabab as dengan makna pemuda. Dalam mukaddimah kitab ada persoalan orang lontarkan kenapa tidak disebutkan dengan pemudi di dalam kitab? Iaitu pemudi ni Kalimahnya adalah Fatayat Kenapa tidak diletakkan Kata Syekh Rahimahullah Yang mana Syekh lontarkan bahawa Kenapa diletakkan pemuda Berbanding dengan Fatayat Iaitu yang pertama adalah Dari sudut kekuatan Fizikal lelaki itu sendiri Hamasah semangatnya Lelaki berbanding uh, Perempuan itu sendiri Dan banyaklah lagi kriteria-kriteria yang mana pentingnya letak asyabat berbanding fatayat Dan yang kedua ibaratnya adalah uh, seperti mana asyabat ni merangkumi kepada pemudi-pemudi juga Yang mana pemudi ada peranannya yang tertentu dalam membawa risalah Islam Boleh? Okey untuk uh, seterusnya sebelum kita pergi kepada kupasan isi kandungan kenapa para pemuda bukan para lelaki dan sebagainya, kita akan tengok dulu isi kandungan. Sebab itulah, bezanya orang yang selalu baca buku dan juga orang yang uh, bukan hobi baca buku dan sebagainya, kalau orang yang hobi ataupun dia ni memang penggemar buku, sebelum dia beli tu, dia akan tengok dulu beberapa item lah. Yang pertama, cover depan. Uh, berkenaan dengan tajuk apa yang dibahaskan eh, belakang uh, sinopsis dan sebagainya dan juga dia akan tengok kepada perbahasan di dalamnya. Apakah isi-isi kandungan yang dilontarkan oleh penulis itu sendiri? Adakah menarik dan sebagainya lah. Barulah dia akan membeli buku tersebut. Jadi kita akan tengok serba sedikit berkenaan dengan apakah poin-poin penting isi kandungan di dalam kutat tersebut. Dia ada, isi kandungannya ada sembilan uh, perkara. Iaitu yang pertama, tak ada dalam slide ni. Ha, semua, tak perlu tengok slide lah. Okay, yang pertama adalah, Limadha khassul muhadir syabab bin zikri? Maksudnya, mengapakah pensyarah ataupun penulis itu memilih golongan pemuda, ha, dia buat persoalan. Dan yang kedua adalah an ya'rifa syabbul ghayatul lati min ajliha khalaqah Allah al-insan. Bahawa pemuda itu tahu tujuan dia diciptakan ay tasawwar al-akhtar allazi yaktanifu bilad al-islam. Bahawa pemuda ini membayangkan tentang bahaya yang menyelubungi negara-negara Islam. Dan yang ketiga penulis melontarkan tentang Alu bin nasri untuk pemuda ini optimis dengan kemenangan Islam. Dan yang kelima adalah ayat ta'assa bi ashabil qudwati fit tarikh iaitu mencontohi sejarah pemimpin yang mana boleh dijadikan sebagai teladan. Yang keenam adalah an yu'allima fadlu da'wati wa da'iyah iaitu mengetahui kelebihan berdakwah dan juga menyeru di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ketujuh isi kandungannya adalah ayu'allimal uslubul aqwamu fit ta'thiri untuk mengetahui kaedah mempengaruhi yang paling berkesan untuk kita ajak orang lain uh, di jalan Allah Subhanahu wa taala dan isi yang kedua last uh, di dalam buku ini mengupas tentang ayu'ammiqa fi nafsahu aqidatul qada'i wal qudri untuk mendalami dalam diri iaitu kepercayaan, ketetapan dan takdir ilahi itu sendiri. Dan yang kesembilan adalah penutup. Wa akhiran ya syabab. Laskali wahai pemuda. Apa yang uh, penulis ada sampaikan uh, pada poin tersebut. Okey. Rakan-rakan penonton sekalian. Kalian boleh tengok uh, di skrin. Di slide. Kita akan mulakan. Dengan. Kenapa para pemuda bukan para lelaki? Kalau kita tengok kepada kupasan di dalam buku ini, penulis membawakan ada dua sebab. Ada dua sebab kenapakah diletak asyabab as bukan ar-rijal. Maksudnya asyabab as tu pemuda, lelaki tu adalah ar-rijal. Kenapa diletakkan asyabab as berbanding tidak diletakkan lelaki itu sendiri. Ada dua sebab. Dua sebab ni kita akan go through uh, one by one. Sebab pertama adalah daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri kita tengok kepada um, di dalam penyebaran Islam oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita tengok sendiri yang mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat-sangat mengambil berat dalam pembentukan pemuda dan menyediakan mereka untuk membawa tanggungjawab menunaikan amanah menyebarkan dakwah dalam beberapa perjumpaan dan pelbagai dengan pelbagai lapangan. Kita tengoklah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri pada uh, siri kehidupan beliau sendiri yang mana ramai para pemuda yang memberi support sistem kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang masuk Islam uh, di kalangan pemuda ramai. Ramai yang mana menolong Nabi dalam berhijrah dalam menentang musuh Islam dan sebagainya lah yang kita akan kupas sebentar nanti. Okey, seterusnya adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataupun penulis dia memberikan hujah-hujah kenapakah sebab pertama iaitu Nabi uh, membentuk mereka untuk bermuraqabah dan takut kepada Allah dalam keadaan bersendirian ataupun bermasyarakat. Yang ni adalah sesungguhnya Allah Ta'ala takjub dengan pemuda yang tidak melakukan perbuatan yang ganjil dan menyeleweng. Yang ni adalah peringatan penulis itu sendiri kepada para pemuda. Mendidik mereka agar sentiasa melazimi taat dan beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tengok sendiri lah. Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang mana dia amat mendidik para sahabat pada ketika tersebut supaya taat dan kuat beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yaitu tujuh golongan manusia slide yang seterusnya bukan buka, okey. Yang mana tujuh golongan manusia yang akan dilindungi oleh Allah di bawah naungannya pada hari yang tiada satu perlindungan melainkan naungan Allah Subhanahu Wa Taala. Bilangan itu antaranya di dalam tujuh golongan manusia yang akan dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala kita tengok ada poin yang besar iaitu yang mana pemuda yang dibesarkan dalam suasana beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini menjadi dalil bahawa pentingnya pemuda itu dibesarkan dengan kuat beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Seterusnya slide yang seterusnya. Okey. Slide yang seterusnya adalah berkenaan dengan berdakwah. Dia penulis ada sampaikan lagi iaitu pemuda ni dia nak bentuk berdakwah agar berebut peluang. Dia nak lagi kuat lagi. Hujah-hujah kenapa disebut dengan asyabab. As iaitu berdakwah agar berebut peluang untuk membentuk peribadi mereka dari segi kerohanian, jasmani, pemikiran, akhlak dan psikologi. Kalau kita tengok kepada Uh, rebutlah lima perkara yang ni hadis tak silap rebutlah lima perkara khamsin qabla khamsin iaitu sebelum datang lima perkara iaitu antaranya kalau kita tengok kepada di dalam ini konteksnya ada disebutkan kamu masih muda sebelum kamu tua ah ha, yang tu berkenaan dengan pemuda yang lain tu boleh baca dan seterusnya poin yang uh, hujah ataupun sebab-sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam antaranya muhasabah pemuda mengenai tanggungjawab yang akan dibicarakan di hadapan Allah kelak. Pada hari kiamat nanti dua belah kaki seorang hamba tidak dapat bergerak sehinggalah dia akan disoal tentang empat perkara. Antaranya berkenaan dengan pemudanya, pemuda ini adalah berkenaan dengan bagaimanakah dia mengambil berat terhadap masa mudanya. Yang tu berat kita akan ditanya pada hari akhirat kelak. Okey, seterusnya. Selat yang seterusnya adalah berkenaan dengan menjaga jiwa daripada sifat lemah dan bebas menyeleweng. Memelihara dengan menggalakkan berkahwin mengikut syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Ya ni ada seruan iaitu wahai para pemuda. Contohnya Luqman Barang siapa daripada kamu yang berkemampuan, maka berkahwinlah. Yang tu boleh take note saudara moderator. Begitulah agar para pemuda tetap teguh, penuh keyakinan, bersungguh-sungguh. Tekun dalam membawa risalah Islam sehingga Allah mematikan kita dalam keadaan yang mulia atau dalam keadaan satu lagi atau sebaliknya atau dalam keadaan sebaliknya atau dalam keadaan syahid di jalan Allah Subhanahu wa taala seterusnya kenapa didatangkan dengan kalimah asyabab as penulis bawakan reason yang kedua iaitu antara reasonnya untuk lebih orang masyarakat awam apabila baca para belia baca orang luar para penonton baca dan sebagainya dapat mesej. Kenapakah diletakkan asyabab? As iaitu pemuda, kita kena jelas. Pemuda ini adalah merupakan tiang umdah. Nah, ha, dalam uh, kalimah Arab iaitu umdah. Tiang umat Islam di setiap peredaran zaman dan tempat sehingga ke hari ini. Kita tengoklah yang mana kalau kita dalam sektor pekerjaan dan sebagainya sektor masjid dan sebagainya ramai ejeki-ejeki dan sebagainya adalah di kalangan pemuda. Sebab apa? Sebab pemuda tu sendiri banyak ha, sehat tubuh badan dan sebagainya lah. Semangat dan sebagainya. Yang kedua adalah pemuda ialah rahsia kebangkitan umat dan ketua pencetus keagungan dan kemenangan. Kita boleh tengok kepada sejarah Islam itu sendiri yang mana dalam siri-siri peperangan dan dan juga yang mana Uh, yang berjaya menakluk kota Konstantinopel yang mana Sultan Muhammad Al-Fatih pada ketika usia mudanya berjaya menakluk kota kebal musuh pada ketika tersebut. Dan uh, yang inilah yang mana saya kata gaya penulisan Syekh ni dia ada gaya yang memberikan motivasi kepada kita. Iaitu dia buat tanda seru. Ataupun dia menyeru kita, wahai pemuda Islam. Kita lah, saya, uh, saudara Luqman, penonton di luar sana dan sebagainya. Adakah kamu tahu bahawa sebenarnya generasi beriman berpusat di Darul Arqam pada permulaan dakwah terawal adalah terdiri daripada pemuda yang berumur sekitar 30-an. Yang ni, yang mesej yang ingin disampaikan. Sebab apa? Sebab pada ketika tersebut ramai orang, masyarakat jahiliah pada ketika tersebut. Tetapi atas dasar kepercayaan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanpa banyak tanya mereka berkumpul di Darul Arqam pemuda yang ramai pada ketika tersebut dan juga wahai pemuda Islam penulis menyeru sekali lagi adakah kamu tahu bahawa Islam tidak akan dapat memartabatkan panji-panji Islam dan tidak dapat menyebarkan dakwah Islam di seluruh alam di seluruh alam kecuali di bawah peranan yang dimainkan oleh kekuatan generasi beriman. Ah ha, yang ni kita kena teknol lah. Sama-sama kita teknol, sama-sama kita berperanan. Seterusnya? Wish pukul 10 lah. Rasa <laughs> bagus tak. Okey, seterusnya um, adalah Rasulullah sallallahu ha, alaihi wasallam. Ah yang ni eh uh, slide ni uh, pada paparan ini kita tengok kepada contoh-contoh yang dibawakan oleh penulis untuk memberikan bukti kepada kita selaku pembaca supaya orang panggil ada hitam putih bahawa nama-nama yang dituliskan oleh Sheikh doktor ini terlibat pada masa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan spesifik umurnya. Jadi kita muhasabahlah diri kita sendiri setakat mana kita berperanan, kita memposisikan diri dalam membawa risalah Islam. Antara contoh-contoh yang mana uh, ditulis oleh Syekh Doktor ini, antaranya iaitu Sayyidina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iaitu berumur 40 tahun ketika menjadi rasul merupakan satu peringkat umur kematangan seorang pemuda. Dan para khulafa ar-rasyidin Abu Bakar, Umar, Uthman dan juga Ali turut uh, berumur dalam lingkungan pemuda. Antaranya kalau kita tengok di skrin yang mana Syekh tulis iaitu Sayyidina Abu Bakar lebih muda 3 tahun daripada Nabi Muhammad SAW pada ketika tersebut. Dan juga Sayyidina Umar sendiri umur pada tersebut memeluk Islam pada umur 27 tahun. Betul-betul oh, mudalah Sayyidina Umar ni pada ketika tersebut. Tetapi, dengan kepemudaannya dengan uh, umur dia tetapi orang-orang tua orang masyarakat jahiliah cukup gerun uh, kepada Sayyidina Umar tentang bengisnya uh, kepahlawanannya dan sebagainya lah dan juga khulafa ar-rashidin Sayyidina Uthman lebih muda berbanding Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan yang terpaling muda sekali adalah Sayyidina Ali Allah wajah. Begitulah sahabat-sahabat yang lain yang mana tidak disebutkan oleh uh, para, oleh penulis kita, penulis Syekh Dr. Abdullah Nasirul Wan, yang mana banyak kalau dia nak senaraikan, oh, 30 rasanya lebih pemuda yang mana memberikan sokongan kepada perjuangan Islam pada ketika tersebut. Antaranya disebut Abdullah Ibn Mas'ud, Said bin Zaid, Abdul Rahman bin Auf, yang mana Abdul Rahman bin Auf ni seperti yang kita kenali adalah businessman yang berjaya pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam Bilal ibn Rabbah yang mana seorang hamba dan juga seorang yang uh, telah diseksa oleh um, diseksa kerana dia mengikut ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan merupakan muazzin yang terawal di dalam Islam Mus'ab bin Umair Mus'ab bin Umay ni, kisah dia cukup sedih. Pada permulaan dia, dia seorang yang paling kaya. Ha, orang paling uh, dikategorikan sebagai orang yang um, macam jutawan dan sebagainya lah. Tetapi apabila dia memeluk Islam, dia meninggalkan segala hartanya dan sebagainya lah. Sehinggalah dia dikhabarkan uh, masa dia meninggal ni cukup-cukup sedih lah. Boleh baca dalam kisah para sahabat Okey seterusnya Iaitu antara bukti Kekuatan generasi pemuda dalam sejarah Islam Semua okey ya Kita dah masuk ke uh, Poin antara bukti kekuatan generasi pemuda dalam sejarah Islam Okey Antara Penulis uh, menyampaikan tentang uh, Poin antara bukti kekuatan generasi pemuda dalam sejarah Islam Penulis uh, ataupun menulis dua contoh. Antaranya adalah berkenaan dengan penaklukan kerajaan terbesar Pas Parsi dan Rom pada ketika tersebut oleh pemuda sehingga kan memasuki ke negara Syam. Iaitu negara Syam ni pada ketika tersebut iaitu Syria, Filistin, Lebanon dan Jordan. Ha, dan juga kawasan barat Libya dan utara benua Afrika di dalam keadilan Islam. Yang ni yang kita berjaya takluk pada ketika tersebut. Dan juga uh, diberikan sejarah tentang zaman kerajaan Bani Umayyah. Zaman kerajaan Bani Umayyah ni semakin diperluaskan lagi jajahan takluknya sehingga kan kesultanan mereka semakin lebar sehingga termasuk ke negara Sin iaitu Pakistan uh, dan juga kebanyakan negara India, negara Turkistan, Sehinggalah uh, sampai ke sempadan perbatasan negara Cina itu sendiri Dan kalau kita tengok kepada kejayaan Islam itu sendiri Memang cukup-cukup hebatlah pada ketika uh, zaman dahulu Yang mana kita berjaya takluk dengan semangat para pemuda Dengan semangat orang yang beriman pada ketika tersebut Kita berjaya takluk dua per tiga daripada dunia ini sendiri jajahan takluk dan seterusnya, uh, Syekh menyeru, menyeru lagi. Banyak seruan-seruan. Supaya apa? Supaya kalau kita baca buku ni, tak ada kata seru, tak ada uh, seruan daripada penulis, kita ibarat terlena. Sebab itulah gaya penulisannya ada kata seruan. Supaya apa? Supaya kita tidak lena dalam uh, dibuat mimpi, lena dengan comfort zone dan sebagainya. Syekh menyebut wahai pemuda Islam. Ya ayuhal ikhwah. Darah hanya dapat dicapai berdasarkan kepada keimanan, keazaman, pengorbanan, jihad dan juga ketangkasan generasi pemuda itu sendiri. Yang mana kita tengoklah kepada siri-siri peperangan sendiri. Yang mana banyak siri-siri peperangan yang mana menguji keimanan para muslimin pada ketika tersebut. Kita tengok sendiri yang mana Pemperangan Uhud sendiri yang mana uh, menggugah keimanan bila kalah di tangan pihak musuh dan sebagainya. Dan yang kedua adalah anda mesti melaksanakan perkara ini jika anda hendakkan Islam mencapai kemenangan. Mencapai kemuliaan dan mengukuh kesatuan yang sempurna dan tersusun. Nah, yang ini peringatan oleh para penulis, oleh penulis. Dan yang ketiga, poin yang ketiga adalah seorang pemuda tidak mampu melaksanakan peranan menunaikan tanggungjawab dan menyebarkan risalah Islam melainkan persediaan dan kelengkapan kepribadian dari segi ilmiah, dakwah dan urusan sosial secara samarata. Yang poin yang ketiga ini, penulis ingin melontarkan uh, satu benda yang besar peringatan yang besar kepada kita bahawa dia kata Dikatakan bahawa kita ni tidak boleh untuk melaksanakan peranan tersebut melainkan tiga perkara tersebut. Yang pertama adalah kelengkapan kepribadian dari segi ilmiah. Kita cukup ilmu tentang sesuatu perkara ataupun syakhsiah kita unggul. Yang kedua dakwah dan yang ketiga adalah urusan sosial secara sama rata. Seterusnya slide yang seterusnya adalah kita masuk kepada Um, Poin faktor pembentukan Pemuda berdakwah Okey di dalam Kupasan uh, Dalam kitab ni Syekh Dr. Abdullah Nasir Ulwan Dia banyak kupas Tentang poin-poin Tetapi yang paling menarik Sekali bagi saya lah Adalah berkenaan dengan Poin ini iaitu faktor Pembentukan pemuda berdakwah Yang mana uh, Syekh Memberikan satu guideline kepada kita sebagai pemuda ini supaya melakukan um, apa yang telah ditulis oleh Syekh uh, di dalam kehidupan kita. Supaya apa? Supaya matlamat untuk kita membawa risalah Islam itu berjaya pada suatu hari nanti. Jadi kita akan kupas satu persatu. Ada tujuh poin yang menariklah yang uh, kita perlu hadam dan juga Para penonton di luar sana boleh catat isi-isi penting dan boleh kalau uh, sebaiknya boleh catat dan tampal di dinding supaya bukan setakat kita bukan setakat menjadi peringatan kepada diri kita semata-mata tetapi kita boleh memberi peringatan sesiapa yang tengok kertas tersebut Yang tu yang kita nak. Jadi yang pertama adalah waktu pembentukan yang pertama iaitu matlamat kita diciptakan. Syekh ingin kita recall balik apakah tujuan kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kedua, poin yang kedua adalah ancaman musuh di sekitar negara Islam. Supaya apa? Supaya orang Islam, orang yang beriman, para pemuda ni dia sedar. Bukan duduk di dalam comfort zone, bukan duduk di dalam Uh, ekor semata-mata hanya menunggu uh, kedatangan kawan-kawan uh, untuk lepak di kedai mamak dan sebagainya bukan hanya uh, cukup sekadar bangun pagi, lepas tu tunggu untuk tidur dan sebagainya tetapi penulis membawakan kepada kita idea ataupun point supaya kita berfikiran ataupun kita cakna tentang sekeliling kita dan Uh, perihal kita sekarang ni banyak ancaman-ancaman musuh secara halus yang telah uh, masuk di dalam negara kita dan di dalam diri kita itu sendiri. Dan yang ketiga faktor yang ketiga adalah di dalam pembentukan pemuda berdakwah ni kita tak dapat tidak kita kena optimis terhadap kemenangan Islam pada suatu hari nanti dan benda yang paling Syekh tekankan adalah supaya kita dapat hilangkan sifat putus asa Jangan ada di dalam diri pemuda. Sebab apa? Sebab putus asa inilah yang memberikan barah kepada para pemuda untuk futur ataupun untuk terus berputus asa di dalam menggenggam uh, risalah Islam ini. Dan yang keempat adalah mencontohi tokoh generasi teladan dalam sejarah manusia Supaya apa? Supaya kita tidak lagi lah Manusia ni Ibaratnya dia perlukan Dia nak tengok role model ha. Contoh teladan Macam kitalah sebagai seorang anak Kita nak tengok Siapa contoh teladan kita yang utama Iaitu kita akan tengok Kepada mak ayah kita Kalau mak ayah kita seorang yang Kuat beribadah kepada Allah SWT Orang yang kaki masjid Orang yang Uh, suka tolong orang Orang yang mana suka memberikan Peringatan kepada orang lain dan sebagainya Kita akan terkesan Dengan didikan Dengan kita tengok kepada Teladan-teladan uh, mak ayah kita Tetapi kalau sebaliknya Mak ayah kita bukan Kaki solat dan sebagainya Anak akan mudah te uh, Cenderung untuk Tidak uh, mengerjakan solat Lima fardu dan sebagainya Dan oleh itu sebab itulah penulis menekankan supaya kita mestilah mencontohi tokoh generasi teladan dalam sejarah manusia supaya kita orang panggil boleh menjadi sepertinya. Bukan 100% boleh menjadi 50% tu sudah cukup. Okey, seterusnya adalah poin yang seterusnya poin yang ke berapa dah? Kelima, iaitu kemuliaan berdakwah dan pendakwah dan yang keenam adalah uslub terbaik dalam mempengaruhi orang lain. Dan yang keenam ni penulis menyampaikan tentang perkara tersebut. Kenapa? Contohlah. Contohnya uslub ni uslub ni uh, terjemahnya adalah kaidah. Ataupun kaidah? Yang mana kalau kita tengok kepada zaman sekarang ni, yang mana kalau kita tidak boleh mempengaruhi contoh kawas sekelas kita. Tidak boleh mempengaruhi family kita, keluarga kita dan sebagainya. Kita tidak boleh menyampaikan Islam secara direct kepada mereka. Bukan setakat tak boleh menyampaikan secara direct, bahkan dia sendiri tidak tertarik dengan kita. Dengan penyampaian uh, apa yang kita bawakan. Jadi benda inilah uh, Syekh bagi panduan supaya kita boleh ambil sebagai pedoman. Dan yang terakhir adalah meyakini Kodok dan qadar Allah Subhanahu wa taala. Ini baru poin, belum ku lagi. Kita banyak lagi. Insya-Allah sampai pukul 1 pagi. Boleh saudara Lut. boleh insya-Allah. Semua okey ke? Ya? Penonton di luar sana okey ke? Ya? Kalau <laughs> okey boleh tekan 555. <laughs> Kalau tahu kita tutup dulu. <laughs> Rasanya semudah tidur ni. <laughs> lima lima. Okey, tak apa-apa. Apa. Kita akan teruskan lagi. Okey, kita masuk satu-satu poin yang mana uh, poin yang menarik tujuh faktor pembentukan pemuda dalam membawa risalah Islam. Penulis menyampaikan poin yang pertama, iaitu poin matlamat kita diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dia nak recall balik. Kadang-kadang kita tak tahu apabila kita masuk di lapangan kan, kita pergi ke sekolah rendah, kita pergi ke sekolah menengah, kita ada saudara mara dan sebagainya. Kadang-kadang kita tanya ataupun kita biasa terdengar. Kadang-kadang orang tak tahu apakah matlamat dia diciptakan. Sebab apa? Hidup ni nothing. Ada sampai ukapan tersebut. Sampai kan yang paling teruk sekali adalah sanggup nak bunuh diri. Sanggup untuk melakukan perkara yang uh, sebaliknya dan sebagainya. Sebab apa? Sebab dia tidak jelas tentang matlamat dia diciptakan oleh Allah Subhanahu SWT. Sebab itulah penulis menyebut, mengupas untuk kita recall, untuk kita refresh balik tentang kenapakah Allah Subhanahu SWT menciptakan kita. Kalau kita tengok kepada uh, dalil dalam Al-Quran di Wama Khalak Tul Jin Nawal Ins Illa Liak Mudun dan aku tidak menjadikan jin dan manusia malaikat supaya mereka menyembah aku. Surah az Zariyat ayat 56. Kalau kita tengok kepada ini adalah menyembah yang uh, menyembah yang mana dalil di dalam Al-Quran itu sendiri. Tetapi apabila penulis dia ingin kupas lagi yang dimaksudkan beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala sekian sekian sekian. Kita perlu tahu. Kadang-kadang kita perlu cek. Adakah kita ni dalam kehidupan harian kita kita sudah beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Berapa markah kita boleh bagi untuk uh, skor markah kita beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Antara garis panduan macam mana kita nak buat pemarkahan tu adalah kita kena check ada penulis uh, datangkan ada empat poin tak silap saya ada empat poin yang mana maksud beribadah yang sebenar iaitu beribadah secara mutlak kepada Allah Subhanahu Wa Taala tanpa ada uh, cenderung kepada benda lain dan sebagainyalah jadi yang pertama adalah kena benar-benar ikhlas kepada Allah Subhanahu Wa Taala ketika berniat ketika tiga tiga situasi iaitu yang pertama ketika berniat terus diri ketika berbicara dan yang ketiga adalah ketika beramal yang itu yang diinginkan oleh um, oleh penulis untuk para pemuda dalam surah ali imran kita tengok kamu adalah umat yang terbaik yang dilahirkan untuk manusia menyuruh melakukan kebenaran mencegah dari kemungkaran dan beriman kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan poin yang kedua, hmm. uh, yang guideline, adakah kita ni dah capai beribadah secara mutlak kepada Allah subhanahu wa ta'ala adalah kita perlu tawadduk, iaitu merendahkan diri, memandu diri kita ni dengan hukum-hukum Allah, bukan hukum yang kita buat sendiri. Kadang-kadang, hukum yang kita buat sendiri ni dia lebih cenderung kepada hukum yang nafsu kita. Nafsu kita, kita sukakan perkara yang sebaliknya daripada hukum Allah subhanahu wa ta'ala. Dan mengiltizamkan dengan manhaj Allah yang abadi itu sendiri. Dan yang seterusnya, beribadah secara mutlak kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Yang ketiga adalah memberikan walak. Taat setia kepada Allah subhanahu wa ta'ala dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan orang beriman. Kalau kita tengok secara ini, situasi semasa, fenomena yang berlaku di negara kita, Malaysia sendiri, di negara luar dan sebagainya, di negeri kita dan sebagainya. Kadang-kadang kita tengok poin yang ketiga ni, poin yang pertama, poin yang kedua tu okey. Yang mana uh, kemungkinanlah para pemuda kita sendiri boleh perkara tersebut. Tetapi yang ketiga ni yang berlaku sekarang ini adalah orang hanya walak kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tetapi dia meninggalkan untuk walak ataupun tak setia kepada orang beriman itu sendiri. Yang inilah yang mana perlu kita tekno dan kita perlu cek dalam kehidupan kita. Dan yang keempat adalah mengetahui tugasnya yang dipertanggungjawabkan oleh Allah iaitu mengajak manusia untuk menyembah Allah semata-mata, menyuruh melakukan kebaikan dan melarang melakukan kemungkaran. Okey, yang keempat ni penulis, kenapa penulis bagi guideline juga sebabnya adalah ramai manakah sekarang ini hanyalah berusaha ataupun melakukan satu benda saja, iaitu menyuruh melakukan kebaikan. Tetapi dia tidak berperanan melarang melakukan kemungkaran. Lama mana? Yanha anil mungkar. Dia hanya sibuk-sibuk kepada yakmuru dabil ma'ruf. Tetapi wa yanha anil mungkar dia tinggal. Tak perlu buatlah. Tinggallah. Bukan kerja kita. Bukan peranan kita dan sebagainya. Kenapa benda ni timbul? Antaranya kalau kita kaji kita selidiki adalah antaranya orang ataupun kita sendiri orang panggil kalau kita hanya ajak orang melakukan kebaikan orang sayang kita ataupun orang tak adalah nak marah ke dan sebagainya tetapi kalau kita melarang kepada kemungkaran akan ada akan ada berpuak-puak akan ada orang yang automatik benci terhadap pekerjaan kita sebab itulah ramai mana yang meninggalkan per, Uh, perkara melarang melakukan kemukaran yang betul-betul benar beriman dan yang betul-betul yang ada jati diri dan uh, inginkan ganjaran daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang boleh berterusan menyampaikan perkara tersebut boleh okey seterusnya okey poin yang kedua adalah ancaman musuh di di sekitar negara Islam yakni em um, Syekh bawakan supaya kita sedar, supaya kita cakna. Bukan sekadar di negara kita sahaja kita mengambil cakna tentang umat Islam di negara kita. Orang Islam, orang yang bersaudara, orang Islam, orang yang mana, orang yang mana, semua darah diibaratkan sebagai bersaudara. Kalau dia sakit, kita akan merasai kesakitan tidak kiralah dia di negara Mesir, tidak kiralah di negara Palestin, tidak kiralah di negara Libya. Itu adalah tanggungjawab kita untuk mengeluarkan solidariti dan sebagainya. Inilah peranan-peranan kita apabila berlaku isu-isu yang mana ancaman ke atas negara-negara Islam. Antara dibawa oleh penulis untuk kita sedar, untuk para pemuda sedar iaitu tentang perancangan jahat Yahudi, Freemason, Salib komunis kristianisasi amalah banyak dalam merosakkan Islam dengan cara melakukan maksiat. Yang ni seperti kita maklumlah dia nak merosakkan dengan cara melakukan maksiat. Wanita merupakan alat utama dalam dakwah kebebasan dan medan tipu daya. Kalau kita tengok sendiri dalam uh, bukan bukan sekitar uh, di dalam kehidupan kita sahaja benda ini berlaku. Di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun sudah antara yang di di uh, ditawarkan supaya kita dapat memalingkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk berterusan di dalam membawa risalah Islam ini adalah dia nak beri tawaran gadis-gadis yang cantik pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha yang ni. Jadi alat itu daripada dulu sehingga kini dijadikan sebagai alat utama. Jadi antaranya adalah uh, kata tokoh pembesar Freemason iaitu kita mesti cari wanita. Sebab apa? Sebab orang lelaki ni memang dia sifat dia ataupun dia memang cenderung kepada wanita. Kita mesti cari wanita hari apapun bila dia menghulurkan tangannya kepada kita, kita lakukan zina haram. Lakukan kezaliman kepada tentera yang memenangkan untuk agama. Yang ni, kata-kata daripada tokoh pembesar Freemason yang mana dia nak hancurkan Islam itu sendiri. Dan yang ketiga adalah perancangan melalui media massa, drama, program televisyen, filem dan lain-lain dalam menyesatkan fahaman umat Islam sehingga kesucian Islam tercalar dan anak-anak generasi Islam tenggelam dengan dunia mereka. Inilah satu jarum-jarum halus, satu uh, an uh, ancaman musuh yang licik uh, untuk umat Islam pada hari ini. Yang mana dia masuk secara tidak sedar. Di dalam rumah ada TV. Di di tangan ada handphone dan sebagainya. Jadi menyebabkan secara hari-hari benda itulah mengikis Keimanan seorang umat Islam itu sendiri Okey seterusnya adalah Poin yang seterusnya Mereka bersumpah untuk mengambil semua pemikiran yang batin Menghancurkan nilai-nilai agama Dan yang lebih besar untuk mentadbir dunia Ini adalah antaranya uh, Wawasan Freemason dan juga Kristian itu sendiri Kalau kita baca gagasan 3G Glory Global dan uh, Gospel daripada kristalisasi itu sendiri. Dan juga seruan sekali lagi daripada penulis, wahai pemuda Islam, perancangan awam mereka melalui akidah iaitu media masa dan akhlak iaitu jabatan awam tempat-tempat maksiat. Yang kedua adalah kena tenut impian mereka tidak terbatas hanya mendirikan negara akan tetapi untuk menguasai Madinah dan Masjidil Haram yang merupakan tanah suci umat Islam. Kalau kita tengok ataupun kalau kita cakna pada hari ini Sebenarnya pada hari ini sebenarnya secara tak langsung Mekah dan Madinah itu telah dikuasai sebab apa sebab pimpinannya hanya berkiblatkan kepada Amerika Syarikat dan sebagainya. Kita tengoklah apa yang berlaku di Mekah uh, yang uh, sebelum ni yang berlaku. Ada diadakan konsert dan sebagainya. Sedangkan tanah suci haram dan sebagainyalah masih boleh uh, dibuat endah oleh pemimpinnya pada ketika tersebut. Inilah yang memberi gambaran kepada kita bahawa um, orang musuh Islam tidak berdiam diri untuk menghancurkan Islam um, masa demi masa. Okey, seterusnya pelajari ciri-ciri konspirasi rahsia musuh Islam. Okey, yang ini cara um, penulis nak ajar kepada kita macam mana kita nak tahu uh, konspirasi musuh terhadap Islam itu sendiri. Yang pertama adalah kita kena uh, buat ataupun kena mengkaji sebab-musabab dan faktor yang mendorong perancangan tersebut. Supaya apa? Supaya kita alert tentang perancangan-perancangan musuh. Dan yang kedua adalah mengetahui wasilah musuh untuk menjatuhkan Islam daripada setiap sudut. Antaranya kita tengok kepada akidahnya, akhlaknya ekonomi dan lain-lain lagi yang mana dia ingin menjatuhkan Islam melalui lorong-lorong uh, tersebut. Bagaimana kita tengok kepada ekonomi sendiri, dia mengamalkan tentang kapitalis dan sebagainya. Dan yang ketiga adalah mengetahui siapa sebenarnya musuh-musuh Islam seperti Freemason dan lain-lain lagi. Saya tertarik kepada poin yang ketiga ini ingatlah sebab kalau kita kita dikira orang Islam yang mana tidak cakna kepada keadaan sekeliling kita. Kalau kita tahu musuh kita barulah kita akan cakna dan berwaspada dan akan uh, cubalah sedaya upaya untuk berusaha semaksimal mungkin untuk berperanan di dalam posisi masing-masing. Dan poin yang seterusnya dalam faktor pembentukan pembinaan Uh, pemuda dalam membawa Risalah Islam adalah kena Optimis terhadap kemenangan Jangan lemah dan Menyingkirkan perasaan sensitiviti Terhadap harapan dan Putus asa. Sebab apa? Sebab digambarkan Bahawa Di dalam siri peperangan uh, Nabi Muhammad SAW Ataupun di dalam peperangan Mana-mana pun seorang ketua Ataupun seorang uh, Yang mana berpengaruh perlu untuk memberikan motivasi. Contoh di dalam apa-apa peperangan, -apa dia tidak boleh menyerah kalah dengan uh, mudah uh, di tangan pihak musuh. Kena ikhtiar dan as a leader kena bagi motivasi supaya setiap masa kena optimis yang mana kita akan berjaya takluk musuh-musuh dan negara-negara yang kita telah berperang. Dan optimis ni antaranya adalah sentiasa yakin dengan kemenangan dan jangan berputus asa. Iaitu yang kedua adalah sebab kemenangan Islam pasti tertegak. Antara poinnya adalah kerana Al-Quran mengharamkan perasaan putus asa dan mengutamakan golongan yang tidak berharap mempunyai ayat-ayat yang terang lagi jelas. Yang ni penegasan di dalam dalil Al-Quran. Iaitu jangan kamu berputus asa dari rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Sesungguhnya tidak ada berputus asa dari rahmat Allah melainkan kaum yang kafir. Dalam surah Yusuf ayat 87. Dan juga kerana sejarah membuktikan terhadap perjuangan ummah yang menderita menentang musuhnya. Ha, yang ni. Okey, seterusnya kita pergi lebih ya, laju 10.31 dah ni. Okey, kisah di zaman Khalifah Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu sifat kemunafikan mula muncul. Yang ni tak tak perlu dikupas. Kita tengok kepada uh, seruan sekali lagi daripada penulis iaitu Wahai pemuda Islam, ya ayuhal ikhwah. Sentiasa bersikap optimis dan tidak berputus asa. Dia tegas sekali lagi. Yang kedua, kena berjihad di jalan Allah dengan, sepenuh, dengan penuh semangat dan harapan yang penuh dengan senyuman. Seterusnya, antara faktor pembentukan pemuda yang lain lagi adalah mencontohi tokoh ikutan dalam sejarah manusia yang saya sebutkan tadi antaranya penulis ada tulis tentang yang pertama iaitu kita yang kurwah teladan yang utama role model yang pertama tidak lain tidak bukan adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iaitu utama bagi orang Islam dan orang yang beriman dan yang kedua siapa dapat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam orang yang paling bagus orang yang paling kurwah teladan yang perlu kita ikuti adalah sahabat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam perjuangan dia membawa risalah Islam. Di dalam dia menegakkan Islam. Antaranya di, uh, ditulis oleh Syekh antara sahabat yang betul-betul uh, hebat di dalam perjuangannya iaitu Bilal Ibn Rabbah yang mana dan dan juga yang kedua adalah keluarga Yasir. Yang mana kedua-dua para sahabat ini Kedua-dua nama sahabat ini yang mana orang yang telah diseksa. Yang amat teruk, yang yang paling dahsyat pada ketika tersebut. Tetapi dalam penceritaan, di dalam sejarah ini, mereka tidak menyekutukan Allah Subhanahu SWT sehingga ke, hingga akhir hayat. Iaitu keluarga Yasir dan juga Bilal Ibn Rabah. Begitu agungnya, begitu mantapnya akidah para sahabat pada ketika, ter, uh, pada ketika tersebut. Bayangkan, kita, uh, pada hari ini kita sendiri mengalami situasi seperti Bilal Ibn Rabah dan keluarga Yasin. Rasa kita tak dapat tempuh perkara tersebut. Tetapi itulah yang digambarkan bahawa para sahabat Nabi SAW amat luar biasa tentang akidah dan sebagainya lah. Dan para salafus salih yang mengikut manhaj Rasulullah SAW mereka yang diberi petunjuk oleh Allah SWT Ambillah tauladan keimanan yang ditinggalkan oleh mereka dan contohilah kesabaran dan keteguhan hati mereka dalam menegakkan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Itu adalah contoh-contoh teladan -contoh yang perlu kita gezekkan yang perlu kita uh, uh, kita bawa di dalam kehidupan kita. Okey, seterusnya seterusnya adalah uh, berkenaan dengan kemuliaan berdakwah dan pendakwah. Ini ditulis oleh penulis untuk kita semangat. Sebab ada kemuliaan, ada speciality, ada kelebihan apabila kita berdakwah ataupun apabila kita menjadi as a pendakwah di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang pertama ditulis bahawa pendakwah yang sebaik-baik ummah. Yang ni, pendakwah ni dikategorikan sebagai sebaik-baik ummah. Dan yang kedua adalah pendakwah juga mur, uh, adalah mereka yang berjaya dan bahagia dunia akhirat. Kita tengok sedihlah yang mana dunianya sudah diberikan ganjaran oleh Allah Subhanahu wa taala dan akhiratnya dapat mencapai syurga Allah Subhanahu wa taala disebabkan oleh amal amalan-amalan yang dikerjakan di atas muka bumi itu sendiri. Yaitu yang dua itulah antaranya iaitu menyeru orang kepada benda yang ma'ruf, yang benda yang baik dan wainha anil, anil mungkar iaitu uh, melarang kepada kemungkaran itu sendiri. Dan juga ucapan mereka adalah yang paling mulia. Yang ini ada di dalam ayat Al-Quran Al Karim yang mana disebut bahawa um, ucapan mereka adalah yang paling mulia dan seterusnya adalah mereka dilimpahi rahmat yang luas. Kenapa? Kerana, Kerana Allah Subhanahu Wa Taala akan menjanjikan pahala, pahala bagi yang berdakwah di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan seterusnya adalah ganjaran mereka berterusan dan pahala sentiasa diperoleh. Antara benda yang kita tengok adalah ida matam ma ibnu Adam in kota amalu illa min salah. Antaranya adalah uh, yaitu au ilmu yang tafaumbi, yang mana ilmu yang bermanfaat uh, dengannya. Yaitu seorang pendakwah apabila dia berdakwah uh, kepada uh, seseorang tersebut dengan ilmu dan ilmu tersebut ilmu Islam, ilmu apa sekalipun dan orang lain dia diam di akhirat kelak. Sebab itulah berkerusan dan pahala sentiasa diperolehi. Dan seterusnya Allah mereka memberi jalan petunjuk Allah lebih baik dari segala apa menjadi perjalanan matahari terbit dan terbenam. Okey, seterusnya kita pergi cepat-cepatlah 10.37. Saudara lu okey ya? Eh? Para penonton di luar sana okey ya? Eh? Okey, kita teruskan. Uslub sikit lagi. Dalam sikit lagi. Uslub terbaik dalam mempengaruhi orang lain. Yang, yang ni yang Syekh ajar kepada kita. Kita uh, Syekh ajar macam mana kaedah terbaik dalam mempengaruhi orang lain. Yaitu yang pertama tidak dapat tidak. Kita kena walk the talk. Iaitu perbuatan selari dengan percakapan Sebab apa? Sebab orang akan tengok Adakah kita ni seorang manusia Seorang individu yang mana hanya bercakap semata-mata Tetapi tidak beramal Tidak buat tentang apa yang telah uh, kita beritahu kepada orang lain Yang ni Barulah orang lain rasa tertarik sekiranya kita walk the talk dan yang kedua adalah mengkaji suasana keadaan tempat untuk melaksanakan penyampaian dakwah. Sebab itulah orang Islam perlu kaji, bukan syok sendiri. Kita rasa orang kena datang dengan kita. Tetapi realiti yang berlaku uh, terhadap para pendakwah. Para pendakwah kena cari madu'u untuk dia bimbing, untuk dia didik. Hari demi hari, masa demi masa supaya dia dapat Uh, jalan yang sebenar iaitu menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah bila kita didik orang kita akan uh, dikategorikan sebagai orang yang murabbi iaitu orang yang mana bukan sekadar berkata-kata tetapi meninggalkan mad'u tetapi kita membimbing, mendidik dan menegur mad'u kita supaya benar-benar menuju jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang ketiga adalah mengutamakan perkara yang lebih penting daripada yang penting. Iaitu dari sudut akidah, ibadah dan lain-lain lagi. Barulah kita akan kehidupan kita lebih cantik dan sebagainya lah. Dan seterusnya mestilah mempunyai rancangan yang rapi. Yang ini perlu seorang Islam, seorang pemuda. Pemuda perlu ada planning. Perlu ada uh, structure day perlu ada jadual harian, perlu ada benda-benda perancangan supaya apa supaya kita uh, orang yang sistematik, orang yang mana ada jadual, orang yang mana berdisiplin. Barulah orang lain akan tertarik kepada kita. Dan seterusnya adalah mestilah berterusan melaksanakan amal dakwah. Yang ini yang perlu ditekun. Dan lemah lembut ketika mengajak orang lain dengan dalam mengamalkan ajaran Islam. Sebab apa? Sebab tidak semestinya kita perlu menggunakan karakter Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu dengan ketegasan, dengan bengis, dengan kepahlawanan dan sebagainya, dengan garang. Tetapi Islam apabila kita nak mengajak kepada orang lain kadang-kadang cara kita perlu dengan cara berhikmah. Kita kena tengok kepada manusia kita. Adakah dia boleh masuk dengan keadaan dengan lembut, kita masuk dengan lembut. Kalau uh, diperlukan dengan cara kekerasan Kita masuk dengan cara kekerasan Itulah yang dimaksudkan dengan hikmah okay. Yang secara bijaksana Menyesuaikan diri dengan uh, madu'ung kita Seterusnya Okey seterusnya uh, Slide yang kedua yang kelas Yang ni semua dah bangun tidur ni Okey meyakini kodok dan kodar iaitu penulis uh, mengajukan tentang iaitu kita pemuda ni kena meyakini ajal maut itu di tangan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita kena yakin bukan orang tua saja mati. Tetapi kita sendiri pemuda lingkungan umur 20-an ke umur 30-an ke kita akan mati mati menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sebab itulah kena yakin ajal maut itu di tangan Allah Subhanahu SWT. Sebab tu kena buat preparation setiap masa. Sebab tu kena manfaatkan masa yang diberi, umur yang diberi untuk melaksanakan amal amal kebaikan supaya kita dapat kesenangan di hari akhirat kelak. Yang kedua adalah rezeki itu datang daripada Allah Subhanahu SWT. Yang ni biasa ni kenapa penulis menyebut poin rezeki itu datang daripada Allah Subhanahu SWT. Sebab apa? Sebab digambarkan bahawa pemuda ini dia ada satu orang panggil dia fikir banyak tentang rezeki. Sebab apa? Sebab masa muda ni lah dia mengejar kepada kerjaya. Masa muda ni lah dia nak cari duit banyak-banyak dan sebagainya. Dan ramai yang uh, lepas tangan untuk sama-sama uh, berdakwah di jalan Allah Wa Taala. Sebab itulah ada poin rezeki itu datang daripada Allah Subhanahu ta'ala. Reda dengan ujian dan cabaran. yang ni orang Islam, orang yang beriman apabila kita adalah orang yang diberi uh, tanggungan untuk membawa risalah Islam tidak dapat tidak akan banyak ujian dan cabaran. Orang tak hampar kapek merah kepada kita. Orang tak hampar kapek kuning dan sebagainya kepada kita. Bahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan kita. Nabi, Nabi sendiri diuji dengan cukup-cukup hebat di dalam siri peperangannya, di dalam dia pergi ke Taif. Bagaimana? Dia kena baling batu sehingga berdarah sehingga ke kaki dan sebagainya. Tetapi kita hari ini berbeza dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ujian dan juga cabaran yang sedikit pun kita dah Mudah putus asa dan sebagainya. Inilah satu muhasabah yang besarlah untuk kita pada hari ini. Dan seterusnya ialah tetapkan kesabaran dalam diri ini. Supaya apa? Supaya kita rasa tenang. Dan kita tidak gelojoh Apabila orang tidak mengendahkan tentang ajakan kita. Orang uh, mencaci kita. Orang uh, mengkhianati kita. Disebabkan kita bawa ajaran Islam. Sebab itulah pesanan daripada penulis untuk kita tetapkan kesabaran dalam diri ini. Moga-moga inilah menjadi panduan ataupun menjadi guideline SOP kepada pembentukan pemuda-pemuda yang uh, generasi kemenangan Islam pada suatu hari nanti. Dan kesimpulan, 44 muka surat dalam bahasa Arab ni, kalau kita bayangkan, kita hanya kupas penting dah lebih sejam Bayangkan kalau kita uh, Daurah kitab Dalam bahasa Arab Nak translate ni lagi dan sebagainya lah Sebab itulah kesimpulan Yang mana uh, kalian boleh ambil Daripada 44 muka surat ini adalah uh, Slide yang seterusnya Kesimpulan Iaitu tiga perkara iaitu kena merealisasikan faktor pembentukan pemuda Islam. Cuba komen, ada berapa faktor pembentukan pemuda Islam yang kita telah bentangkan sebentar tadi? Cuba komen, ada berapa bilangan? Cuba komen sikit para penonton sekalian. Siapa tahu? Berapa? Ke tak ada orang tahu? Yang saya sebutkan tadi. Tujuh. Ada lagi? Satu ada. Hello? Ah ha, ada apa? Saya ingat saya terkeluar lah tadi. Maaf, maaf. Okay, ada <laughs> berapa? Mal, ada berapa? Awak kau Tujuh. Tujuh? Betul. Ah. Oh, memang macam mana ni? <laughs> Tentang perkosian <laughs> kita tadi. Memang boleh hadap lah. Dia kira kalau dengar betul-betul ni, dah dapat gambaran secara total. Uh, tentang uh, kitab yang kita kupaskan Tak perlu baca separuhnya. Iaitu Kesimpulannya adalah Yang kedua adalah Kemenangan itu pasti, kita kena yakin Dan yang ketiga adalah Terus istiqamah dalam perjuangan Islam, walaupun musuh itu Keluarga sendiri Teman baik sendiri dan lain-lain lagi Yang inilah yang merupakan Ancaman-ancaman uh, Ataupun cabaran-cabaran Yang kita perlu tempuh Kadang-kadang keluarga kita sendiri tidak uh, mengendahkan ajakan kita dan sebagainya. Itulah lumrah-lumrah yang biasa. Bagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan semua keluarganya menerima ajakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tetapi banyak menentang daripada menerima. Tetapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam istiqamah sehingga ke akhir hayatnya. Moga-moga kita dapat mencontohi Teladan-teladan uh, berikut Jadi saya serahkan uh, Mic ini kepada uh, Saudara moderator Saudara Luke di Persilada uh, Jadi Alhamdulillah uh, Itulah uh, boleh Dikatakan apa Secara ringkas ataupun Itu orang kata berkeringkas itu, itu dah lebih kepada detail uh, Apa yang diperkatakan uh, Di dalam buku apa yang di, uh, Diperkatakan ataupun Uh, apa yang dimasukkan oleh penulis di uh, dalam bukunya. Ha. Jadi uh, setelah kita dengar uh, uh, secara lebih terperinci apa yang dimasukkan dalam buku tersebut, jadi harapnyalah dapat uh, kita ambil iktibar ha. ataupun dapat kita uh, uh, kata lah kepada kita-kita khususnya kepada pemuda yang berada di luar sana yang mana menjadi tonggak utama kepada uh, negara, negara raja kebangsa kita insyaallah. Jadi uh, terima kasih kepada semua yang telah sudi menonton dan yang telah like, komen dan share di semua platform digital. Jadi uh, insyaallah kita akan bertemu lagi pada waktu dan a uh, a uh, masa uh, yang lain. Jadi saya tutup atau saya tangguhkan program kita pada malam ini dengan uh, tasbih kafaratul majlis dan surah al-aas.